dengan hi. Hai tampol tu wa. Makan tunggu. Pasalah hi. Pasalah nak tunggu, nak tunggu. Tak tunggu, Simon. Ha, sai. Hai, kita bang. Hai, tanah hai. Motok. Si Divin. Tambah tahu senang dia, Bu. Bolongo bensi, ulang mah hindu bana. Sungai Hawin sungai yang penting bensi ulang mah hindu bana. Mungu mi pa. Oh yes, di sana. Pusat lama ready tem. Ni kau jaga. Ah, mungu lama lah ready tem. Ha, saya buat kita ya. Mungu lama ready tem. Ah. Pasal lengkap tau teh. Memulau. Memulau. Lagi si dia he. Kemudian. Musnah naik lau. Minu mipa mia goya. Ayo. Abot. Coba nak cendeng, mana kelas? Anak tak boleh tahu. Kain itu tunggu. Saya agak agak. Amo tu itu. Kami hancur tay.